PM Anwar sudah minta Menteri Kesihatan jawab bantahan MMA berhubung penggunaan Akta 723. Wan Saiful persoal lantikan Abdul Kadir sebagai pengerusi SPAN. Armada Bersatu kecam pengakuan Rafizi Ramli ambil cuti bagi tangani aduan daripada pemilihan PKR. Haris Idham gesa perbincangan berkaitan pentadbiran PN dijalankan secara dalaman. KPN fail permohonan mulakan prosiding komitel terhadap Papagomo. Dan peguam Abang Belon hantar surat mulakan proses fail saman kepada DBKL. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. Bersama saya Asma Ismail dalam NextStep News edisi pagi. Jangan lupa ikuti kami di semua platform NextStep Malaysia. Jurucakap Kerajaan Perpaduan Fahmi Fadsil memberitahu Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim telah meminta Menteri Kesihatan Zulkifli Ahmad menjawab bantahan Persatuan Perubatan Malaysia MMA berhubung penggunaan Akta Kawalan Harga dan Anti Pencatutan 2011 Akta 723 dalam isu pemaparan harga ubat. Difahamkan Datuk Seri Anwar meminta Zulkifli meneliti persoalan dibangkitkan MMA mengapa bukan Akta Kemudahan dan Perkhidmatan Jagaan Kesihatan Swasta Akta 586 diguna pakai. Fahmi berkata, Perdana Menteri telah meminta Menteri Kesihatan segera meneliti isu itu yang antara lain dibangkitkan melibatkan penggunaan Akta 723 bawah Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Kosar Hidup KPDN. Tambahnya, beberapa langkah segera diambil pihak KKM untuk memastikan pelaksanaan dasar pemaparan harga ubat itu berjaya. Dalam pada itu, Fahmi berkata, Zulkifli juga akan mengkaji semula harga konsultasi klinik swasta. Katanya, Zulkifli memaklumkan cadangan penyelesaian akan dibentangkan kepada jemaah menteri dalam tempoh seminggu dua lagi. Ahli Parlimen Tasik Gelugur Wan Saiful mendakwa lantikan Abdul Kadir Muhammad Din sebagai pengerusi Suruhanjaya Perkhidmatan Air Negara SPAN berkuat kuasa 5 Mei lalu menimbulkan persoalan mengenai kemungkinan wujud konflik kepentingan dalam tadbir urus sektor air negara. Wan Saiful mempersoalkan sama ada Kadir sudah melepaskan jawatan lain yang mungkin bertindih peranannya sebagai pengawal selia sektor air. Katanya dalam satu kenyataan, seseorang yang memegang jawatan pengawal selia tidak sepatutnya terlibat secara aktif dalam syarikat komersial yang berada di bawah seliaannya. Itu adalah etika asas untuk memastikan tadbir urus baik dan mengelakkan kolusi, korupsi dan kronisme. Kerajaan mesti segera menjelaskan adakah Kadir telah melepaskan semua jawatan berkonflik sebelum beliau memulakan tugas sebagai pengerusi SPAN. Terdahulu SPAN dalam kenyataan mengumumkan pelantikan Kadir sebagai pengerusi baharu menggantikan bekas ahli Parlimen Klang Charles Santiago yang tamat kontrak 2 tahunnya. Tindakan ini secara terang-terangan menunjukkan keutamaan beliau lebih besar kepada parti daripada amanah terhadap negara dan rakyat. Demikian kenyataan Pemuda Bersatu Armada yang mengecam tindakan Rafizi Ramli yang dipercayai bercuti bagi menangani aduan yang timbul daripada pemilihan PKR ketika negara sedang berdepan pelbagai cabaran ekonomi. Menurut Ketua Penerangannya Haris Idham Rashid, tindakan itu menunjukkan keutamaan Rafizi kepada parti lebih besar daripada negara. Haris menegaskan, sebagai Menteri Ekonomi, Rafizi sepatutnya lebih peka terhadap 4 cabaran utama dihadapi negara ketika ini termasuk perang ekonomi global, tindakan tarif balas Amerika Syarikat terhadap Malaysia, kenaikan harga barang yang tidak terkawal serta pelaksanaan subsidi bersasar yang masih belum dijelaskan secara menyeluruh. Namun, beliau memilih untuk fokus menyelesaikan perebutan kuasa dalaman PKR bukan menguruskan krisis yang menekankan kehidupan rakyat. Sementara itu, Pemuda Bersatu menggesa Rafizi supaya melepaskan jawatan sebagai anggota kabinet, bukannya bercuti sementara.
Terdahulu, Rafizi menjelaskan bahawa beliau mengambil cuti daripada tugas rasmi baru-baru ini bagi menangani isu dan aduan berhubung pemilihan PKR. Dalam perkembangan berasingan, Haris menggesa perbincangan berkaitan perubahan pentadbiran Perikatan Nasional PN dilaksanakan secara dalaman, bukan di khalayak. Katanya dalam satu kenyataan, pucuk pimpinan PN mengambil maklum kenyataan timbalan Presiden PAS Tuan Ibrahim Tuan Man berhubung perkara itu dan sedang membuat pertimbangan sewajarnya. Rakyat sudah bosan dengan rebutan kuasa di peringkat jawatan dalam kerajaan maupun jawatan dalam parti politik. Rakyat mendambakan idea dasar yang mampu menyelesaikan masalah mereka. Pada 4 Mei lalu, pemuda PAS menyifatkan seruan Tuan Ibrahim supaya perubahan perlu dilakukan dalam pentadbiran PN sebagai wake-up call tepat pada waktunya. Ketua Penerangan Nazir Helmi berkata, PN sedang menempah kegagalan jika pentadbiran gabungan politik itu kekal statik, tidak progresif dan tidak responsif terhadap cabaran semasa. Sementara itu, Haris berkata, ketika ini PN perlu menumpukan isu kos sara hidup, demokrasi pendidikan, strategi dagang yang baharu untuk mengelak impak kenaikan tarif Amerika Syarikat. Ketua Polis Negara KPN Razarudin Hussein sekali lagi memfailkan permohonan bagi mendapatkan kebenaran mahkamah untuk memulakan prosiding komite terhadap penulis blog Wan Muhammad Azri Wan Dres kerana melanggar syarat permohonan maaf yang diperintahkan oleh Mahkamah Tinggi. Permohonan itu berhubung kes saman 3 juta yang difailkan Razarudin selaku plaintiff terhadap Wan Azri sebagai defendant atas dakwaan memfitnah yang turut membabitkan Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim. Ram Kumar yang mewakili Razarudin mengesahkan mengenai permohonan itu dan memaklumkan mahkamah menetapkan 9 Mei untuk pendengaran bagi mendapatkan kebenaran berkenaan di hadapan Pesuruhjaya Kehakiman Gan Techiong. Berdasarkan notis permohonan ex parte yang difailkan di Mahkamah Tinggi pada 5 Mei, plaintiff memohon suatu perintah pengkomitan agar defendant ditangkap dan dihadapkan ke mahkamah serta dipenjarakan kerana menghina mahkamah. Razarudin berkata, ia kerana defendant gagal mematuhi syarat untuk memadamkan terbitan video berkaitan fitnah terhadapnya bertarikh 14 dan 15 Januari selain tidak menyiarkan permohonan maaf yang dibacakan di mahkamah pada 30 April di platform media sosial YouTube, TikTok, X dan Telegram milik defendant. Menurut plaintiff, pada 8.30 malam 1 Mei lepas, defendant dengan sengaja menerbitkan satu video menerusi TikTok dan YouTube dan kenyataan itu bertentangan dengan kenyataan bertulis permohonan maaf yang dipersetujui dalam perintah komite sebelum ini. Penjaja belon Muhammad Saimuddin Azlan yang mengalami kecederaan susulan insiden kekecohan dengan penguat kuasa Dewan Bandaraya Kuala Lumpur di BKL di Jalan Tuanku Abdul Rahman telah memulakan proses memfailkan saman ke atas pegawai terlibat. Peguamnya Rafiq Rashid berkata, pihaknya telah menghantar surat kepada pihak di BKL bagi mendapatkan maklumat lengkap pegawai penguat kuasa terlibat dalam insiden itu sebelum membawa kes tersebut kepada pihak mahkamah. Pihaknya merasakan ada keperluan mendesak untuk memulakan tindakan undang-undang sivil terhadap pihak pegawai berkenaan. Sebelum ini, Muhammad Saimuddin menafikan dia berlakon, sebaliknya diberi sijil cuti sakit 48 hari oleh doktor kerajaan selepas insiden di Kasari pada 28 Mac lalu. Ketika itu, dia juga berhasrat mengambil tindakan terhadap DBKL atas kekasaran dialami dalam insiden itu yang berisiko menyebabkannya hampir lumpuh selepas mengalami kecederaan tulang. Sekian untuk edisi pagi ini. Ikuti perkembangan semasa isu-isu panas politik Malaysia setiap hari hanya di NextStep News. Jangan lupa untuk follow Facebook NextStep Malaysia dan subscribe YouTube NextStep TV. NextStep Malaysia bersama melangkah dengan yakin. Saya Asma Ismail. Assalamualaikum dan salam sejahtera.